Tuan-tuan dan puan-puan, adik-adik sekalian, selamat datang. Sebelum bertolak, sila pakai tali pinggang keledar. Tarik tali pengikat dan masukkan hujung logam ke dalam kepala tali pinggang keledar di sebelah anda sehingga bunyi klik. Jangan lupa untuk pakaikan tali pinggang keledar pada anak-anak anda dan sentiasa pastikan tali pinggang keledar dipakai semasa berada di dalam kenderaan. Untuk tip keselamatan jalan raya, sila layari www.jkjr.gov.my. Selamat jalan. Tarik, pakai, klik. Mudah sekali. Mesej ini dibawa kepada anda oleh Jabatan Keselamatan Jalan Raya.